Polis menahan Ketua Pemuda Parti Sosialis Malaysia, Khalid Ismath, berhubung dakwaan menghina yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah di laman sosial. Ketua Polis Daerah Dang Wangi ACP Muhammad Fahmi Vizuvanathan Abdullah ketika mengesahkan perkara berkenaan enggan mengulas lanjut. Namun beliau berkata Khalid ditahan oleh Unit Siasatan Jenayah Terkelas bahagian D5 Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Bukit Aman. Semalam pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Datuk Huzir Mohamad berkata pihaknya telah menerima laporan berhubung kes itu. Berikutan itu, polis telah membuka siasatan di bawah Seksyen 4 Akta Hasutan 1948. Tunku Azizah dilaporkan telah menyah aktif akaun Twitter rasmi milik baginda berikutan komen negatif daripada netizen.